ambil air hujan. Saya ada air hujan ni. Saya nak tahu air hujan ni sebenarnya kita boleh minum ke tak boleh minum. Dan saya ada complete water analysis test. Tengok ni. Okay, so ini patutnya kita boleh test sama ada air tu boleh minum ke tak boleh. Saya buka test kit ni. Saya dapat satu botol kecil, bekas kecil. Saya ambil air hujan guna titisan dia tu, penitis dia tu. Dan saya letakkan 2 kali pump kecil ni. Bagi nampak tu. Okey. Dan saya celupkan lead dan pesticide punya tester ni. Okey, letak sikit situ. Biar kejap. Okey, dalam 10 minit. Saya angkat dan saya test. Nampak? Lead dan pesticide. Nampak dia punya line dia kat belah kiri kuat. Maksudnya negatif. Tak ada lead dan pesticide. Selamat. Dan saya buka satu lagi ni testing untuk bakteria ni. Nampak tu bakteria tu. Saya buka penutup dia. Okey, buka penutup dia dan masukkan air hujan. Dan tutup semula. Lepas tutup ketat, saya goncang. Goncang. Saya kena biarkan larutan yang dalam ni ada bakteria ni dalam berapa lama ni dia suruh? Selama 48 jam. Oish. 48 jam. Saya simpan dulu. Sekarang saya nak cek dia punya klorin, copper, nitrat dengan nitrit dia. Okey, saya kena buka ni, potong jap. Okey, ambil dia punya tester dia tu. Okey, ambil bekas isi air berkecil ni, letak air hujan tadi. Dan saya celupkan, goyang-goyang sikit. Dan angkat. Angkat. Yes. Tengok. Test dia kat klorin saya dapat 0 ppm. Okey, dan saya punya copper 0 ppm juga. Selamat. Saya punya nitrat 0 ppm juga. Okey. Dan saya punya nitrit 0 ppm. Cun saya ambil satu lagi tester. Ini untuk cek alkalin apa semua. Kita tengok. Sama ulang sama, celupkan balik dalam air hujan. Okey, tengok. Okey, saya punya alkalinity dia 40 ppm. Untuk pH saya dapat 5, 6 macam tu. Hardness saya dapat 50 ppm. Okey, dan saya punya iron test. Ada tablet ni masuk dalam air hujan. Okey, nampak tu. Dan saya goncang. Tutup dulu dan goncang. Goncang. Okey, ada tester dia. Celup. Dan saya cek 0 ppm. Okey, sekarang sudah 2 hari berlalu sejak saya buat test bakteria ni. Air hujan yang saya test dekat saya punya kawasan Cyberjaya Putrajaya, result dia adalah lead saya dapat 0, tak ada lead. Copper 0, iron 0, nitrat 0, nitrit pun 0. Klorin, tak ada klorin dalam air hujan saya. Okey, alkalinity saya ada 40 ppm. Still bawah daripada paras yang still selamat lah. Apa lagi? Hardness 50 ppm. Hardness 50 ppm. Okey, 50 ppm still selamat untuk kita minum. Hardness dia okey, tak ada masalah. pH. pH dia agak berasid. 6, pH dia adalah 6. Kalau kita ikut daripada standard EPA maximum contamination level, kita patut pH ni daripada 6.5 hingga ke 8.5. Itu jarak selamat. Tapi ini kita dah masuk ke 6. Agak berasid. Kalau ikutkan Coca-Cola lagi berasid sebenarnya. Kalau bagi saya still acceptable lah. Kalau 6 ni agak bahaya sikit, tapi 6 okey lah kot. Tapi benda yang membuatkan saya rasa amazing adalah bakteria dalam air hujan. Untuk bakteria test ni, kalau air tu tak ada bakteria, dia akan bertukar jadi warna ungu selepas 48 jam. Tapi masalahnya sekarang, selepas 48 jam dia warna kuning. Still warna kuning. Bermaksud ada bakteria dalam air hujan. Saya dah okey. Sebab mula saya tak expect tau dalam hujan ada bakteria. Sebab ya air hujan direct. Sebab ini bukan daripada atap. Bukan daripada tadahan atap kena taik burung ke apa, tak. Ini yang saya letak tengah-tengah hujan. Bila dah lebat, dalam 10 minit hujan macam tu kan. Lepas tu air tinggal hujan lebat je, bukan hujan yang awal-awal tu. Saya ingatkan selamat tu. Saya pun buat research sikit. Rupanya dekat awan ni memang ada bakteria.
Sebab tu kalau kita musim hujan panas selalu orang demam kan. Sebabnya kemungkinan lah saya rasa sebab bakteria ni, mikroorganisma ni dia boleh hidup dalam awan. Dia akan naik ikut udara naik atas sebab daripada proses penguapan daripada air cecair ke gas tu naik ke atas ke awan kan. Bakteria naik sekali. Lepas tu bila sampai ke awan, dia ikut bergerak dengan awan. Bila hujan, dia turunkan hujan kat area tempat lain. Tempat lain tu ada bakteria. Sebab tu hujan panas banyak orang demam. Kesimpulannya, air hujan tidaklah selamat mana. Saya expect air hujan selamat. Rupanya tak sebaik. Biasa kita dengar, air hujan ni ada asid sikit kan. Asid tak elok kan. Saya ingat asid je, rupanya tak ada bakteria. Knowledge yang baru untuk saya. Scary tak?